Alright, so we are going to continue this one, sebesar okay. So that previously daripada cost of retained earnings untuk common stock, if needed lah, kalau calculation yang perlu, this is the formula, right? Which is common stock darab dengan 1 dah tolak personal tax rate, darab dengan 1 tolak brokerage fees, okay? So biasa given in the question, so kena kira je. Ini, alright. So 14.21 darab dengan 1 tolak 0.25, darab dengan 1 tolak 0.1, which is yang ni 25%, yang ni 10% kan. So dapatlah 9.59. Ataupun cost of retained earning ni adalah D1 bahagi dengan P, price dia, dan tambah G, okay. Which is, you ambil 0.20 bahagi 5 tambah dengan 0.10 G dia. Okay, so akan dapatlah 14%. This one, kalau dia tak bagi apa-apa mengenai tax rate ataupun brokerage fee lah. So, kita guna cara ini. Okay. Right. So, now get ready to the most important part. Iaitu chapter 5B. Okay, yang ni sangat penting lah. Untuk 5B, because inilah calculation yang kita akan buat. Okay. And untuk rated the cost of capital, tadi adalah 5A, which is long term financing. Just a recall, cara nak kira balik, right? So now adalah about the cost of capital. Okay, cost of capital sangat penting dalam pengiraan untuk ini, sebab kita akan dengan kata mudah, kita akan ukur cost of the company dan juga dengan return yang dia akan dapat untuk satu-satu projek. Okay. So dari situ kita buat decision lah, sama ada nak accept the project ataupun nak reject the project lah. Okay. Dan capital very important as well. Sebabnya memang everything yang kita buat dalam financing, of course kita nak adjust kita punya capital budget lah, capital. Okay, dan dalam sudut ni juga capital ni melibatkan struktur yang sama, iaitu yang tadi, which is dalam long term dan equity financing, iaitu melibatkan cost of the bond, melibatkan preferred stock dan juga melibatkan cost of the common stock. Okay, so saya pergi pada ni, right. Pertama kita ada weighted average cost of capital, WACC. Okay, so untuk dapatkan weighted ni memang panjang sikit ceritanya. Biasanya kita perlukan two sets of data, which is after tax cost for each capital component dan juga dia punya weightage, pemberat dia lah. Pemberat tu biasanya diberilah dalam soalan. Biasa pemberat ni dia kira berdasarkan optimal capital yang sesuai untuk syarikat dan juga based on market value pada masa tu lah. Okay, so capital, cost of capital component ni yang tadi, cost of the bond, okay, which is this one. Okay, cost of the bond, okay, cari YTN tadi, cost of preferred stock dan juga cost of the common stock. Itu, right? So yang ni, untuk WACC ni memang kita akan kira tu, right? Dan formula dia adalah untuk WACC, okay, WDKD ni weighted untuk debt darab dengan cost of the debt darab dengan 1 tolak tax. Okay, sebab biasanya debt memang melibatkan tax rate. So you have to minus the tax first, okay? Plus WPS, KPS. WPS adalah weighted untuk preferred stock, KPS cost of preferred stock, dan tambah WCE, weighted for the common stock dan juga cost of the common stock lah. Okay. So this is the formula yang kita guna pakai untuk dapatkan WACC. Cumanya untuk calculation nanti biasa kita akan buat dalam bentuk jadual, so awak tak nampak sangat lah formula ni sebenarnya, tapi kita kira based on this one. Okay. Nanti saya tunjuk.
Okay, second kita ada marginal cost of capital, WMC, which is ataupun MCC ni, cost of the last ringgit of new capital raises by the firm, and marginal cost akan meningkat sekiranya capital tu dinaikkan. Betul. Dia macam ni, kalau syarikat tu issue 600,000 bond value in terms of value lah. Okay. Untuk 600,000 berapa kosnya? Okay. Kalau dia kata sekiranya syarikat nak besarkan lagi dia punya debt financing, selepas 600,000, beyond 600,000 berapa kosnya? Macam tu. So of course kos ni akan makin meningkat sekiranya dia naikkan jumlah issuance of bond tadi. Contohlah. Okay, itu untuk bond lah. Kalau untuk common stock pun sama, preferred stock pun sama. Bila dia increasekan portion tu, of course, cost juga akan meningkat. So, in this step, biasanya kita akan buat breaking point. Breaking point ni untuk membantu kita buat range ataupun kadar yang sesuai untuk kita calculate WACC nanti. Okay. MCC and IOS schedule adalah investment schedule yang biasanya dalam ni kita kena buat graf. Yang ni untuk bantu kita dapatkan decision yang betul terhadap projek mana yang kita nak accept or reject lah. Okay, nanti I'll show you how. Kalau untuk textbook, nampak penjelasannya sangat panjang dan complicated juga. Okay, but saya pilih soalan ni supaya awak senang faham. Okay, example, December 2019, section B, question number 2. Okay, kita baca soalan dulu. KIS berhad capital structure consists of 50% debt, 30% common stock and, 20%, nanti awak betulkan eh. Okay, 20% of preferred stock. Okay, apa ni? 50% debt, 30% common stock, 20% preferred stock. This is your way with pemberat dia. Okay, pemberat dia. So, biasanya untuk pemberat ni kalau awak campur dia akan cukup 100%. Okay, 50, 30, 20%. Kan? Ini adalah weightage dia. Okay, untuk setiap komponen debt, debt biasanya bond lah. Okay, merujuk pada bond normally. And 30% common stock dan 20% preferred stock. Okay. So, next. Company currently has 3 potential development project. So, dia ada 3 project yang berpotensi, which is Delima, Cempaka and Baiduri. So, this is the initial investment atau initial outlaynya. Okay, dan this is the rate of return atau IRR lah. Okay. So, depends pada soalan lah. Dia nak construct macam mana. But, biasa yang ni dia bagi. Okay, dan the cost of capital untuk setiap yang dia mention kat atas tadi, debt, common stock dan preferred stock. So ini maklumat dia. So the following are the sources of fund for the above investment. So macam mana dia nak biayai projek Delima Cempaka Baiduri ni, dia akan keluarkan common stock, preferred stock dan debt. Okay. Untuk common stock, we have market price RM10 per share and current dividend is RM1 per share. So expected G, growth rate dia adalah 8% for the first 600,000 issuance of common stock. Flotation costnya 5% from the selling price. Okay, beyond 600,000, melebihi daripada 600,000, flotation costnya 10%. Nampak eh? Dia ada beza. Untuk first 600,000, flotation costnya 5%. Untuk selebihnya, more than 600,000 tadi, dah jadi 10% flotation cost. Inilah range yang kita akan buat nanti. Okay. So, kena kira dua-dua sebab flotation cost kat sini berbeza. Okay. And then, preferred stock. Untuk preferred stock, the cost is 4% for the first 300,000. Dia bagi direct. Okay, kita tak perlu kira. Macam ni, kita kena kira dulu. Okay, yang ni dia bagi direct. Untuk first issuance 300,000, 4% costnya. Yang ni tak ada lagi cost kan? Awak kena cari untuk common stock. Further additional amount, dia kata, will require 7%. Maknanya,
Untuk kadar atau range melebihi 300,000, kosnya adalah 7% bagi preferred stock ni. Okay. Debt pula ataupun bond. The cost of bond after tax adalah dia kata 10% for the first 500,000. Okay. So ini pun dia bagi terus cost dia berapa untuk first range-nya adalah 500,000, 10%. If additional amount required, mana kalau dia nak besarkan lagi jumlah issuance of the bond melebihi 500,000, cost-nya adalah 15%. Okay, so maknanya dekat sini, kita tak perlu kira. Dia dah bagi dah cost of bond ni berapa, cost untuk range 500,000 dan untuk range melebihi 500,000. So, cost yang saya nampak dekat sini yang kita kena kira adalah common stock dia cari dulu. Okay. Right. So, kita akan show you satu-satu. So, you are required to determine the weightage marginal of cost of capital WMCC and construct the investment schedule. Maknanya, kena kira satu-satu WACC sampailah awak boleh buat graf. Dan kemudian kena decide projek mana antara delima cempaka dan biduri ni yang acceptable. Okay. So, pertama sekali how to answer. Okay, pertama sekali kita kena buat breaking point. Okay, breaking point. Ingat tak saya mention tadi breaking point? Okay. See? Untuk dapatkan MCC marginal cost-nya. Dan in this step, we need to determine after tax cost of capital dan kena buat breaking point. Nah, pentinglah breaking point. Kalau awak tak buat breaking point, tak jumpa nak cari WACC nanti. Okay. So, breaking pointnya adalah kita bahagikan issuance jumlah total issue yang dia nak issue setiap komponen tu bahagi dengan pemberat dia. Okay. So, untuk common stock, dia dah kata dia nak issue sebanyak berapa? 600,000. Okay. So, 600,000 ni kita bagi dengan pemberatnya sebanyak 30%. Mana dapat? Memang dia dah bagi dalam soalan tadi. 30% of common stock. Okay. So, bila kita kira awak akan dapat untuk common stock, range dia, breaking point dia adalah 2 juta. Okay. Preferred stock, kita ambil 300,000 issuan dia bagi pemberat dia 20%. So, breaking pointnya 1.5 juta. Untuk debt atau bond tadi, issuance untuk bond dia dah mention, okay, which is sebanyak 500,000. So, bahagi dengan pemberat dia 50%. So, yang akan dapat breaking pointnya setakat 1 juta. Okay, so ini pemecahan dia lah nak. Untuk kita kira nanti untuk dapatkan WACC. Okay. Now, cari kos. Untuk kita dapatkan WACC juga, kita kena cari kos. Okay. Kos setiap komponen tadi. Mengikut range-nya juga. Okay. Untuk soalan ni, kalau kita tengok sepintas lalu, preferred stock dengan debt atau bond ni dah bagi dah. Okay. Dia dah bagi dah cost dia berapa. So, untuk common stock je kita kena cari. Okay. Which is KCS lah. Right. So, breaking point yang awak dah kira, which is setakat 2 million untuk common stock. Breaking point ni, range ni awak kena buat macam statistik punya. 0 hingga 10 berapa contoh. Paling awak kena cari nilai paling minima, paling kecil dan pergi kepada nilai paling maksimum. Okay. So, nilai paling maksimum dekat sini adalah setakat 2 juta kan untuk common stock. So, kita kena buat dua range, iaitu satu adalah range yang daripada RM0 sehingga 2 juta. Kena cari juga range yang bawah. Okay. Range daripada RM0 sehingga 2 juta, kemudian range yang selepas 2 juta. Paling maksimum kan selepas 2 juta. Okay. So, kena kira dua-dua tu. Right? Kena kira. Iaitu yang dalam soalan juga dia mention. Untuk first 600,000, rotation cost 5%. So, awak kena kira yang ni. Range dia. Dan untuk selepas 600,000,
costnya, application costnya adalah 10%. So kita kaki dia yang ni. Okay. Nanti saya tunjuk next.